Guys, so hari ni aku nak pergi ke kedai Capitol nak trade in Gopro. Sekarang ni aku pakai Gopro Hero 5. So aku nak trade in Gopro Hero 7. Hero 7, bye. So let's go. Jangan lupa like dan subscribe. Thank you. So first ni aku nak buka yang ni dulu ke ni dulu? Mesti Hero 7 dulu kan? So jangan buka isi pisau ni. Hati-hati. Tapi aku tak guna pisau. Cicang. Hero 7, bye. Hero 7. Dah lama aku hari ni tak tidur tau. Daripada semalam. Sebab nak mimpi nak beli benda ni. Tiba ni. Yes, apa beli. Yang aku best tentang Hero 7 ni sebab apa? Sebab ni lah, hyper smooth. Tengok nampak tak? Nampak? Hyper smooth. Yang hyper smooth. So yang ku lagi best tentang Hero 7 ni, dia 12 megapixel dengan 4K 16, dengan lagi boleh 33 meter lah dalam air lagi kan. Ini kotak lagi ada begitu. HDR, live streaming, hyper smooth, slow mo. GPS. Ni semua dah bagi tahu. Voice over ni sama Hero 5. Hero 5 pun ada. Tapi banyak kelebihan lah Hero 7 ni untuk aku buat vlogging nanti. Tapi aku best dia slow mo lah. Tempat Syal. Tengok ni. Nampak macam ni? Three days later. So ni. Ni bahagian dalam ni dia ada bagi, tengok dalam ni. Kita tengok buat dalam tu. Dia bagi kau petunjuk yang dia beritahu apa semua-semua. Lagi ni bahasa apa aku tak tahu. Dia bagi stiker macam biasa, stiker manual book. Kat dalam ni dia akan bagi extra bateri, memang bateri lah. Lagi kabel. So lagi ni apa lah, aku lupa nama ni. 3M lah. Dia bagi dua. Biasa lah, normal lah. Lagi tu je. Dalam kotak ni so Gopro, aku nak tengok ni. Kita buka dulu. Kita masuk bateri baru Syah. Ngam. Tak ada bateri. So sekarang ni aku unboxing benda ni dulu lah. Gopro lagi. Ni Adventure Kit. Adventure Kit dia ada head strap dengan apa ni? Apa nama? Tapi untuk swimming pool lah, untuk diving. Panggil floating Gopro dengan cap untuk
pengepit panggil tak apa-apa lah. So aku buka dulu. Hati-hati guys, pisau. Kau macam mana pula ni? Macam mana ni? Jahanam kotak ni. Sekejap, aku tak faham. Ni main kucing. Ada kucing aku bawah. Dia tengah main. Ni main tali tu. Jatuh tali aku. Terbalik punya. Jahanam. So ni, bag. Kasih bag. Aduh, masalah tali. So ni, buat dalam dia. Cacang. Dia bagi, macam biasa aku bagi tahu. Head strap. Ni. Tu. Aku lupa nak tanya untuk apa ni. Kau tahu, kalau korang tahu, nanti korang komen kat bawah. Atau aku malas nak search ni. Ni 14 original punya Gopro. Aku pakai, biasa aku pakai yang kuning, local punya. Local pun jadi, local pun pada nyori. Tapi aku kena racun bye. Yang ni ada dalam ni. So yang ni body kit punya. Macam biasa body kit. Macam ni lah body kit. Nampak? Kalau pakai, dia pakai macam ni. Taklah macam ni, dia pakai, kena pakai lah. Benda ni. So macam tu lah. Tak ada apa banyak sangat biasa. Yang penting Hero 7 ni. Sekejap, aku nak. Sekejap 12 seconds later. Nampak lip. Tu dia. Nampak tak? Apa? Dia bagi tahu Gopro Syak. Kita tetap ya. Aku tetap ya. So, tunggu aku set up. So, macam biasa dia bagi tahu Alhamdulillah GPS. Alah, setup setup, skip setup. Aku skip je lah. Date hari ni berapa bulan? Hari ni 15. Mana? Ni bulan 9. So berapa bulan? Aku lupa. 15 tu. 15. Masa sekarang pukul berapa? 12.03. Ya, 12:03 minit AM. So tap the button on screen to get to know your camera. Yes, no SD card. I know no SD card. Lagi capture setting. Sini tak nampak kurang nampak nak fokus betul-betul je. Macam tu lah. Quick shot. Wih, simple lah nampak. Simple but nice. Dia senang tu. Video. Ada voice control macam biasa. Ada ni apa ni? Beeps. Ni apa ni? Quick capture. Nampak tak? Quick capture. Lagi GPS ada kat atas. Dekat atas ni.
dengan zoom out, zoom in. Oh, di zoom macam ni. Dikira tak ada white ni apa semua kan. Time lapse. Apa senang je. Okey lah. Kita dah tengok ni GoPro Hero 7. So what's up gang? So aku nak beritahu perbezaan aku dengan pakai biasa dengan pakai ni. Jom let's go test. Kau pula GoPro start recording. Hello, my name is Mike. Hello, 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. GoPro stop recording. So kita test pakai boya benda ni. Macam mana suara dia? Dia perbezaan dia adalah aku pasang kipas ni. So dia bunyi kipas tu tak kuat sangat lah. Kira bunyi kalau dekat luar, kira bunyi angin tu tak kuat sangat. So betul tak? Kita test. Okay. GoPro start recording. Hello, 1 2 3 1 2 3. My name is Mike. GoPro stop 1 2 3 1 2 3. My name is Mike. GoPro stop recording. Nanti korang akan tengok ni perbezaan macam ni. So perbezaan dia sangatlah ketara. Nak kata ketara tak sangat Tapi macam tu lah. So nanti korang akan tengok. Ya, jangan lupa video seterusnya. Nantikan channel Masih.